Assalamualaikum. Saya Kirik Syakira Huda. Squat senang gini. Squat sedia. Kanan lurus. Pandang depan. Gerak kiri, sing. Gerak kanan, belakang, sing. Menghadap ke belakang, kanan, sing. Menghadap ke hadapan, belakang, sing. Gerak kanan, sing. Dari kanan, empat, jalan. Buat akan laku terima sijil. Hormat ke hadapan. Hormat. Kanan, sing. Squat, keluar baris. Dua puluh saat lagi. Sepuluh.
Saya kira beliau menjawabkan doa harian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Surah Al-Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabajjada abina bimakab ma abina imhuma yubu wa ma kasab sasla naran zaitan haq wa mu'atumul hamma yakan haqab iji diha haqlam yang masyid. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innam insani lafim us innam ladhina amanu wa amnus salihat atawasaw bilhaq atawasaw bilhaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'budu.